Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nur Sarah Nazaki dalam BTTV hari ini. Mengenai COVID-19, Ketua Menteri berkata langkah pencegahan awal yang dilaksanakan di negeri ini berjaya mengawal penularan virus itu di Sabah. Bagaimanapun, beliau tidak mahu kakitangan kesihatan terleka dengan keadaan itu. Sebaliknya, pemantauan terhadap pangkalan data perlu dilakukan setiap hari demi membendung penularan penyakit berkenaan. Dalam keadaan yang masih terkawal, tapi jangan terlampau take it lightly, ya. Walaupun kita banyak dikunjungi oleh berbagai masyarakat pelancong-pelancong, tapi masih lagi dalam terkawal, kita berjaga-jaga pada setiap ketika dalam kehidupan kita untuk membolehkan supaya rakyat di negeri ini dalam keadaan kesihatan dan terkawal. Datuk Seri Muhammad Syafie berkata langkah menyekat penerbangan dari China dan kemudian dari Korea ke Sabah juga antara usaha kerajaan dalam membantu meringankan bebanan kakitangan kesihatan. Katanya kemasukan penerbangan itu mungkin boleh membawa kepada penularan wabak itu. Dalam pada itu, Muhammad Syafie juga mengingatkan rakyat supaya sentiasa menjaga kesihatan diri, terutama kesihatan anak-anak dan warga emas yang mudah terdedah kepada penyakit. Kalau ada yang dijangkiti, jangan biarkan. We must be a responsible citizen yang ada. Kalau sekiranya ada nampak saja simptom yang ada, simptomnya demamnya, panasnya berlebihan, ya, fever yang ada itu, maka jangan teragak-agak. Kalau sudah dia merebak, susah kita kawal, yang membawa di dalam rumah itu pun akan berjangkit, terjangkit. Bila itu sudah berlaku, kita tidak tahu siapa dia berhubung. Kadang-kadang saya pun tidak tahu, bila jumpa rakyat, dia salam saya, dia peluk saya. Bila dia peluk, itu yang saya tak, bukan saya takut, saya nimbah. Ya. Itu yang terkadang itu saya harap sungguh kepada tuan-tuan dan puan-puan, bantulah. Bukan hanya kerajaan, bukan hanya para-para doktor kita, bantu diri kita dahulu untuk jaga keselamatan dan kesihatan keluarga kita. Katanya usaha dilakukan Jabatan Kesihatan Negeri Sabah dalam memberi perkhidmatan kesihatan sehingga ke kawasan terpencil menggunakan laluan udara dan darat perlu dimanfaatkan oleh penduduk di luar bandar. Sementara itu, Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat, Datuk Frankie pun berkata, karnival sebegitu diadakan bagi menyebarkan maklumat berkaitan kesihatan di samping mempromosikan perkhidmatan outreach. Katanya masyarakat lebih mengetahui mengenai perkhidmatan jagaan kesihatan prima yang ditawarkan di klinik-klinik kesihatan. Namun, ramai yang tidak mengetahui mengenai perkhidmatan outreach yang dilaksana melalui klinik bergerak air dan darat, bas klinik bergerak, bas X-ray TB bergerak, bas klinik pergigian bergerak dan perkhidmatan doktor udara. Melalui pameran selama sehari ini juga, orang ramai dapat melihat sendiri aset-aset yang digunakan dalam melaksana perkhidmatan outreach di Sabah. Setakat ini terdapat 40 pasukan klinik bergerak dalam perkhidmatan outreach ini, termasuk 1 pasukan perkhidmatan doktor udara, 2 pasukan bergerak bot di Kinabatangan dan Semporna, serta 4 klinik bergerak darat dan air di Sandakan, Tawau, Beluran dan Karakit. Pengarah Kesihatan Sabah Datuk Dr. Christina Rundi mengingatkan kakitangan Kementerian Kesihatan agar tidak merakam sebarang video berkaitan wabak coronavirus COVID-19 yang boleh mengundang pelbagai reaksi orang awam. Katanya dalam keadaan sekarang, sebarang video mudah disebarkan biarpun berkemungkinan video itu bertujuan untuk memberi makluman kepada keluarga kakitangan. Beliau merujuk kepada video tular berdurasi 2 minit di mana seorang jururawat meminta orang awam yang mempunyai gejala COVID-19 agar bersikap jujur dan memaklumkan kepada kakitangan kesihatan demi keselamatan semua pihak. Datuk Dr. Christina berkata orang ramai juga perlu beringat sebelum menularkan sebarang video berkaitan COVID-19 kerana ia boleh mengundang panik. Menurutnya dalam kes ini, orang yang dimaksudkan itu hanya kes yang disyaki atau person under investigation, PUI.
Sehingga kini 138 kes PUI direkodkan di Sabah, di mana 106 sampel telah diambil dan kesemuanya adalah negatif. Manakala 32 kes tidak diambil sampel kerana tidak memenuhi kriteria PUI COVID-19. Katanya berdasarkan rakaman video itu, Jabatan Kesihatan Sabah berpendapat video itu bukan ditujukan kepada orang awam, sebaliknya kepada keluarga jururawat tersebut, maka ia tidak perlu diperbesarkan. Saya tidak tahu siapa yang viral kan dalam tersebut. Kita mesti mau jaga apa yang video macam ini. Sebab bukan untuk orang awam, bukan dia bercakap di TV, memberitahu kepada rakyat Sabah akan diberlakukan suatu undang-undang. Bukan kita, I think we have to be understanding juga lah. Sekarang pun saya terpaksa mau ini beri counseling lah kepada orang yang macam itu, dia pun terkejut, dia punya video pun kena viral kan. Bagus-bagus, dia tidak memaksudkan tujuan itu. Tetapi dia punya cerita memang begitu. Kita ada triage di semua klinik. Bila orang pun datang, dia akan di triage kalau dia ada demam dan dia ada tanda-tanda begitu, dia akan masuk saluran lain. Mereka yang tidak demam itu ataupun tidak dikategorikan sebagai PUI ini, kuasa dan investigation, dia akan masuk saluran. Presiden Parti Warisan Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi bin Haji Abdal tidak melihat keperluan untuknya memikirkan semula kesetiaan politiknya dan pendirian Kerajaan Sabah. Ketua Menteri berkata beliau yakin pendiriannya cukup jelas bahawa Kerajaan Negeri tetap akan bekerjasama dengan Kerajaan Persekutuan atau G2G demi kepentingan rakyat. Don't tell me that when I rethink and I say something, it will stabilize the whole Malaysia. No. It won't stabilize immediately. Saya yakin bahawa kerajaan kita pendirian kita cukup tegas, kena telah tersusun, ya. Rapi rancangan-rancangan bila kita mengambil tampuk pemerintahan di bawah Pakatan Harapan. Ada beberapa langkah yang kita lakukan, tapi dia tidak boleh membuahkan hasil dalam jangka masa 1 tahun, 2 tahun. Ya, dia boleh membawa berbagai keadaan dan mengambil sedikit masalah. Ya, so itu yang kita katakan. Our stand is quite clear. Ketua Menteri ditanya mengenai kenyataan Presiden Parti Bersatu Sabah, PBS, Datuk Seri Dr. Maximus Ong Kili yang mahukan beliau memikirkan semula pendirian politiknya. Datuk Seri Muhammad Syafi berkata demikian selepas Majlis Perasmian Karnival Kesihatan Awam Peringkat Negeri Sabah 2020 di Kompleks Sukan Likas Kota Kinabalu siang tadi. Muhammad Syafi berkata beliau tidak mahu penyakit politik yang berlaku di Semenanjung Malaysia merebak ke Sabah. Katanya beliau tidak mahu memberi sokongan hanya disebabkan terikut-ikut dengan gelombang kerana inginkan pangkat dan jawatan. Mereka memberi sokongan. Kalau kita tidak membimbing, mendidik masyarakat kita, asyik lompat sana, lompat sini, lama mana kita sampai cucu kita juga akan melompat di masa akan datang. We must have values in life. Yeah, why do we stand for? Is it for the purpose of giving support? But I think it's important for us. You have seen that within a day, ada orang melompat sampai 4 kali. You want me to rethink? Is that the culture that we have? Mengulas lanjut, Datuk Seri Muhammad Syafi berkata, apabila mengambil tampuk pemerintahan di bawah Kerajaan Pakatan Harapan, ada beberapa perancangan yang telah dilakukan. Namun, ia tidak boleh menampakkan hasil dalam jangka masa 1 hingga 2 tahun. Atas sebab itu, beliau menjelaskan bahawa kerjasama antara Kerajaan Negeri dan Persekutuan amat penting. Ditanya adakah Sabah akan mengikut jejak Kerajaan Sarawak untuk menyokong Tan Sri Muhyiddin Yassin, Dato' Sri Muhammad Syafi berkata, Sarawak ada cara mereka dan Sabah ada cara tersendiri, namun dalam isu tertentu, mereka tetap akan bekerjasama. Sebelum ini, Datuk Seri Dr. Maximus dipetik berkata Syafi perlu memikirkan semula kesetiaan politiknya berikutan kenyataan Kerajaan Sabah kekal menyokong Tun Dr. Mahathir Mohamad tetapi akan bekerjasama dengan Kerajaan Persekutuan. Katanya Kerajaan Sabah di bawah pimpinan warisan memerlukan semua bentuk pertolongan yang boleh diperoleh daripada Kerajaan Persekutuan. Ketua Menteri yakin usaha menuntut hak-hak Sabah dalam Perjanjian Malaysia 1963 akan diteruskan seperti yang dipersetujui Kabinet Persekutuan sebelum ini. Beliau berkata perkara itu sudah dipersetujui oleh Kabinet yang turut dihadiri Perdana Menteri sekarang Tan Sri Muhyiddin Yassin. I'm quite sure, I think, because that has been agreed by the cabinet, and the cabinet was already conducted and agreed, and the current prime minister also attended the meeting.
dan kerajaan dulu di mana di hari ini jemaah menteri juga telah pun mempersetujui. Jadi persetujuan kabinet itu telah pun dilakukan dan saya yakin kita boleh meneruskannya, ya, untuk kepentingan rakyat dan negara kita. Mengenai kehadirannya di program Karnival Kesihatan Awam Peringkat Negeri Sabah 2020 di Kompleks Sukan Likas yang tadi, Ketua Menteri berkata kesihatan rakyat adalah keutamaan kerajaan. Menurutnya Sabah cukup stabil ketika ini dan beliau tidak mahu kestabilan di negeri ini terjejas hanya disebabkan terlalu berpolitik. Pengerusi Tetap Parti Warisan Sabah, Datuk Liu Vui Kiong berkata rakyat Sabah tidak perlu bimbang di bawah pentadbiran kerajaan negeri yang dipimpin Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Abdal meskipun berlaku perubahan di peringkat kerajaan persekutuan. Saya yakin dengan pimpinan yang berhormat Datuk Seri Syafiee di negeri Sabah ini, Sabah boleh terus maju walaupun bukan part of the government daripada segi Bercakap dalam sidang media di Sandakan, beliau yang juga ahli parlimen Batu Sapi turut mengulas langkah kerajaan persekutuan menangguhkan sidang Dewan Rakyat dari 9 Mac ke 18 Mei. Dan pada masa yang sama juga kita dapat lihat mereka menggunakan masa ini untuk mendapatkan sokongan yang lebih luas daripada ahli parlimen yang lain. Jadi ini adalah satu taktik daripada perikatan nasional dan ini membuktikan bahawa mereka juga dalam keadaan takut, mereka juga dalam keadaan khawatir dan bimbang bahawa mereka tidak akan mendapat sokongan penuh apabila sidang dewan bersidang nanti. Jadi mereka paksa menggunakan teknik ini untuk melanjutkan masa panjang, tapi daripada segi perundangan mereka hanya boleh menundakan sidang ini 6 bulan daripada persidangan yang terakhir iaitu pada 5 hari bulan Disember tahun lalu kalau silaplah. Timbalan Ketua Menteri Datuk Jaujan Sambakong berkata Kerajaan Sabah bertekad meneruskan mandat yang diberikan rakyat walaupun terdapat perubahan di peringkat persekutuan. Beliau yang juga naib Presiden Parti Warisan berkata sebagai sebuah negeri yang kaya dengan sumber untuk menjana ekonomi, pihaknya yakin mampu mengurus Sabah dengan baik sekaligus menjadi sebuah negeri yang maju dan berdaya saing. Pasal kita mesti masih berlandaskan kepada keputusan rakyat masa pilihan raya 14 waktu itu Pakatan Harapan, ya, dan Tun Mahathir telah dilantik sebagai Perdana Menteri. Kita masih setuju, bukan kita tidak kira, maksud kita bekerjasama dengan pejabat persekutuan apapun yang diputuskan oleh rakyat siapa jadi Perdana Menteri, maka kerjasama itu kita akan teruskan sebagaimana dalam perlembagaan pembentukan negara kita mesti 63 bahawa negeri-negeri sama ada negeri yang apa ini selaras dengan pentadbiran kerajaan pusat menjadi tanggungjawab kerajaan pusat. Macam saya cerita dulu, kenapa Kelantan dulu? Ya, kenapa Kelantan dulu pembangkang sampai hari ini pun? Barulah kemungkinan akan datang sampai hari ini pun. Karnival Jom Masuk IPT 2020 Zon Sabah menerima sambutan positif apabila ribuan pelajar hadir untuk melihat sendiri pelbagai program pengajian ditawarkan. Menteri Pelajaran dan Inovasi Datuk Dr. Yusof Yaakob berkata terdapat 4 objektif utama penganjuran karnival. Antaranya menyebar luaskan maklumat mengenai program pengajian sedia ada serta program baharu ditawarkan serta mendidik kesedaran dalam kalangan pemohon untuk memohon menerusi aplikasi UPU online. Beliau merasmikan Karnival Jom Masuk IPT 2020 Zon Sabah di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah di Kota Kinabalu siang tadi. Datuk Dr. Yusof berkata modal insan berkualiti tinggi perlu dilahirkan bagi memenuhi atau bergerak selari dengan revolusi industri 4.0. Sejak beberapa tahun, kita mempunyai pertumbuhan yang agak baik dan mempunyai peluang-peluang yang banyak untuk membangunkan berbagai industri berteraskan apa yang kita ada. Kita mempunyai industri minyak dan gas. Kita mempunyai kelapa sawit. Kita mempunyai infrastruktur yang baik.
dan sejak belakangan mempunyai kestabilan pentadbiran yang baik. Sementara itu, Naib Chancellor University Malaysia Sabah, Profesor Datuk Dr. Taufik Yap Yun Hin berkata, untuk satu jam pertama sahaja seramai 4,000 pengunjung datang ke pameran itu. Menurutnya, Kementerian Pendidikan telah membuka permohonan kemasukan ke universiti awam dan institusi berkaitan melalui UPU online mulai 24 Februari sehingga 31 Mac depan bagi lepasan SPM dan 7 April bagi lepasan STPM atau setarafnya. Tiga lelaki ditahan bersama sejumlah rokok, seludup dan arak bernilai lebih setengah juta ringgit dalam serbuan di sebuah premis di Kampung Gambaron, Telupit petang semalam. Tangkapan itu dibuat pasukan Tiger Platoon Batalion 20 Pasukan Gerakan Ambuluran, susulan maklumat awam. Ketika serbuan, dua lelaki dilaporkan sedang memunggah beberapa kotak mengandungi rokok dan minuman keras. Pegawai Pemerintah Batalion 20 Pasukan Gerakan Ambeluran, Assistant Commissioner Muhammad Nasruddin M. Nasir berkata, rampasan rokok membabitkan lebih 1,600 bungkus bernilai RM313,427. Manakala pelbagai jenis minuman keras yang dirampas bernilai RM249,850. Tiga lelaki yang ditahan adalah pemilik premis berusia 60 tahun dan dua lagi lelaki masing-masing warga Indonesia dan Filipina. Wang tunai berjumlah RM3,491 dipercayai hasil jualan rokok dan arak itu dirampas. Turut dirampas adalah sebuah lori. Semua tangkapan dan rampasan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Beluran untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 135-1 di Akta Kastam 1967. Bola sepak Liga Super Sabah menerima kunjungan pelawat Felda United di Stadium Likas Kota Kinabalu malam ini. Menariknya, 15 pemain yang membawa cabaran Felda United dalam saingan Liga Super musim ini terdiri daripada anak-anak peneroka Felda yang diharap mampu menyinar di persada bola sepak antarabangsa suatu hari nanti. Ini adalah perlawanan kedua buat kedua-dua pasukan selepas masing-masing seri dalam perlawanan pertama. Sabah seri kosong sama menentang PDRM di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur minggu lalu, manakala Felda United seri satu sama menentang PJ City. Felda United yang menduduki tempat ke-10 Liga Super musim lalu menyerapkan 15 anak peneroka Felda dalam skuad itu musim ini. Kami daripada pihak urusan dan juga daripada pihak coach telah mengambil seramai 15 orang pemain, anak-anak peneroka yang daripada program pembangunan kami untuk kita serapkan di Liga Super ini, iaitu seramai 15 orang, yang mana tujuan kami adalah untuk persediaan pada masa-masa yang akan datang, dan kita nak memberi ruang kepada anak-anak Felda ini supaya mereka boleh bermain dalam liga yang tertinggi di Malaysia ini, iaitu Liga Super. Bagi ketua jurulatih Felda United, tidak mustahil suatu hari nanti anak Felda akan menyinar di persada bola sepak antarabangsa. We need to give them room. Kita kena bagi diorang peluang, platform, because kalau kita tak bagi memang agak sukar. Untuk pengetahuan, kita ada lebih kurang 70 hingga 80 pelatih akademi daripada tingkatan 1 sehingga tingkatan 5. Dan benda ini telah berjalan selama hampir 10 tahun. Okay. Memang jujur, belum ada di kalangan mereka yang bermain di skuad negara. Tapi menjadi cita-cita kita untuk at least seorang atau dua orang daripada skuad tahun ini dipanggil untuk mewakili negara suatu hari nanti. Gadget seperti telefon pintar atau tablet sememangnya sangat membantu dalam menjalankan kehidupan seharian tanpa memerlukan banyak peranti berasingan. Namun, murid masa kini lebih banyak tertumpu kepada gadget serta mementingkan media sosial semata-mata. Sehubungan itu, lebih banyak acara dianjurkan bagi memberi pendedahan kepada generasi muda mengenai kebudayaan dan sastra negara agar tidak hilang ditelan zaman. Pesta Pantun Sekolah Rendah Peringkat Daerah Kota Kinabalu 2020 dianjurkan di Sekolah Kebangsaan Sri Gaya, Kota Kinabalu.
Ia menyaksikan tuan rumah iaitu SK Serigaya merangkul gelaran Johan keseluruhan sekaligus menewaskan 5 sekolah lain. Dipilih menjadi penganjur buat kali ketiga, kejayaan berganda diraih sekolah berkenaan. Selain muncul Johan Pesta Pantun, SK Serigaya turut memenangi kategori pemantun terbaik. Semua pemenang utama menerima trofi, pingat dan sijil penyertaan. Naib Johan dimenangi oleh SK St. Agnes, manakala tempat ketiga milik SK Darau. Sekolah lain turut bertanding dalam acara pantun itu adalah SK Luyang, SK Mutiara dan SK Inanam Laut. Yang dipertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru SK Serigaya, Muhammad Arif Tun Sakaran berkata, penganjuran pertandingan pantun seumpama itu satu pendekatan terbaik bagi golongan murid mendalami adat dan budaya masyarakat Melayu yang sudah menjadi amalan sejak dahulu. Penganjuran ini kita lihat amat baik dan berkesan karena kita kanak-kanak yang kita lihat sekarang ini ialah kebanyakan mementingkan media sosial. Ya. Jadi dengan adanya acara dianjurkan sebegini, kita boleh mencungkil balik bakat-bakat anak-anak kita yang mana boleh menggunakan berpantun dengan baik, kan? Dengan menggunakan dengan bahasa Malaysia yang baik. Sekian berita BTTV untuk hari ini. Saya Nursarah Hanazaki.